Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim merakamkan ucapan tahniah kepada pasukan sepak takraw Malaysia yang meraih kemenangan apabila menewaskan Thailand pada kejohanan Piala Dunia Sepak Takraw 2024 malam tadi. Menerusi hantaran di Facebook, Perdana Menteri menyifatkan kemenangan itu satu pencapaian yang membanggakan dan luar biasa. Beliau berharap semoga kemenangan itu akan mendorong lebih banyak kejayaan pada masa akan datang. Skuad negara menjuarai acara double dan regu division Premier Kejohanan Piala Dunia Sepak Takraw 2024 dengan mengalahkan Thailand 2-0 pada aksi final di Stadium Titiwangsa, Kuala Lumpur.